اعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمه الله وبركاته ان الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونعوذ به من شرور انفسنا ومن سيئات اعمالنا ما يَهْدِهِ الله فلا مضل له وما يضلله فلا هادي له أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله لا نبي بعده اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ومن اقتدى بهدي إلى يوم المعد اللهم يا فتاه اللهم عليم اللهم خبير اللهم يا مبدئ اللهم يا معيد اللهم افتح علينا فتوح العارفين وَفْتَ علينا حكمتك وانشر علينا من خزائن رحمتك يا أرحم الراحمين اللهم ارحمنا بالقرآن واجعله لنا إماما ونورا وهدى ورحمة اللهم ذكرنا منه ما أنسينا وعلمنا منه ما جهلنا وارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهار واجعله لنا حجة يا أرحم الراحمين Subhana rabbika rabbil izzati amma usifun Wassalamun ala al-mursalin Walhamdulillahi rabbil alamin Puji syukur kita kehadirat Allah subhanahu wa ta'ala Atas pelbagai limpahan rahmat dan karunia pada kita semua Alhamdulillah pada pagi ini kita dapat kembali bersama-sama Dalam majlis ilmu kita Tadabbur Al-Quran Dan insyaAllah perbincangan kita hari ini bincangkan surah baru yaitu surah Ash-Shu'ara yang terdapat pada juzuk ke-19. Kita berharap Allah memberkati majlis kita ini, merahmati kita dan membukakan pintu khazanah ilmunya sehingga kita memperoleh ilmu yang bermanfaat. Amin. Amin. Ya Rabbal Alamin. Kemudian salat dan salam tidak lupa juga kita sampaikan untuk junjungan Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Saudara fillah ni kasih sekalian, Pagi ini kita akan cuba membincangkan daripada ayat 1 sampai 9 dengan menyebut nama Allah yang Maha Pemurah lagi Maha Penyayang. min, Inilah ayat-ayat kitab yang jelas. Boleh jadi engkau Muhammad akan membinasakan dirimu dengan kesedihan kerana mereka itu penduduk Mekah tidak beriman jika kami menghendaki niscaya kami turunkan kepada mereka mukjizat dari langit yang akan membuat tengkuk mereka tunduk dengan rendah hati kepadanya dan setiap kali disampaikan kepada mereka suatu peringatan baru, yaitu ayat Al-Qur'an yang diturunkan dari Tuhan Yang Maha Pengasih, mereka selalu berpaling darinya. Sungguh mereka telah mendustakan Al-Qur'an, maka kelak akan datang kepada mereka kebenaran berita-berita mengenai apa yang dahulu mereka perolok-olokkan. Dan apakah mereka tidak memperhatikan bumi betapa banyak kami tumbuhkan di bumi itu berbagai macam tumbuhan yang baik Sungguh pada yang demikian itu terdapat tanda kebesaran Allah tetapi kebanyakan mereka tidak beriman Dan sungguh Tuhanmu dialah yang maha perkasa lagi maha penyayang Maha benar Allah ke atas firman-firmannya. Saudara fillah yang dikasih sekalian, surah Asy-Syu'ara merupakan salah satu surah yang diturunkan di Mekah. Surah-surah yang diturunkan di Mekah biasanya mengandungi penjelasan tentang keimanan kepada Allah, keimanan pada hari akhirat, terutamanya keimanan tentang hari kiamat. Maka banyak cerita kiamat di dalam surah-surah yang diturunkan di di Mekah. Selanjutnya surah Mak Ma juga mengandungi cerita tentang meyakinkan akan kebenaran Al-Quran. Al-Quran ini adalah ayat-ayat Allah yang diturunkan oleh Allah untuk manusia. Maka biasanya ayat-ayat yang diturunkan di Mekah meyakinkan tentang kebenaran Al-Quran dan berlakunya orang-orang yang menolak dan mengingkari kebenaran Al-Quran. Dan Biasanya ayat-ayat yang diturunkan ataupun surah-surah yang diturunkan di Mekah mengandungi satu didikan tarbiyah pada diri Nabi SAW untuk kuat dan bersabar menghadapi cabaran dakwah. Dakwah bukan perkara yang mudah memang sebab dakwah itu adalah merubah, memperbaiki, keyakinan bukan hanya memperbaiki perbuatan orang saja adalah tapi keyakinan kepercayaan orang merubah keyakinan kepercayaan ini bukan senang ya dia sesuatu yang sangat berat sangat susah ya yang akhirnya memang yang akan merubah dia itu adalah Allah ya kita hanya berfungsi sebagai apa penyampai penyampai ya pemberitahu maka Nabi SAW diajar biasanya bagaimana menghadapi golongan-golongan orang yang anti kepadanya golongan orang yang tidak mau menerima dakwah dia so, saudara-saudara yang sekalian untuk Allah subhanahu wa ta'ala meyakinkan Nabi Muhammad Biasanya dia akan datangkan kisah-kisah Nabi-Nabi sebelum itu ya. Maka apabila dilihat pada kisah Nabi-Nabi sebelum Nabi Muhammad SAW Mereka juga sama-sama membawa message yang dihantar oleh Allah kepada mereka Itu message Tauhid Mesej mentuhankan Allah subhanahu wa ta'ala. Mengagungkan Allah subhanahu wa ta'ala. Tapi bagaimana mereka? Mereka pun menghadapi penentangan. Jadi, orang-orang yang tidak menerima dakwah Nabi SAW, itu adalah hal yang biasa. Sebab apa? Orang-orang sebelum Nabi pun dihadapkan dengan situasi tersebut. Sesudara so, fillah filah nikasi sekalian, dalam surah Asy-Syu'ara ini nanti kita akan jumpa kisah-kisah seperti kisah Nabi Musa alaihi salam, kisah Nabi Ibrahim alaihi salam, kisah Nabi Nuh alaihi salam, kisah Nabi Lut alaihi salam dan beberapa nabi yang lain. Dan saudara fillah yang dikasih sekalian, semua itu berfungsi dalam ilmu Quran. Tafsir namakan adalah tasliyah nama dia. Ayat-ayat penghibur ayat-ayat yang berfungsi untuk menjadikan Nabi SAW itu dapat tenang. Tidak terasa berat dengan dakwah yang dilakukan. Nama dia ayat apa tadi? Ayat tasliyah Namanya ayat, ayat, tasliyah. Baik, saudara filah yang dikasih sekalian. Surah ini namakan syuara sebab ada beberapa, ada ayat nanti di ujung surah Asy'ara ini yang berkaitan dengan para penyair. Syu'ara mana para penyair yang merupakan ya, golongan yang berpengaruh pada masa itu. Kalau boleh penyair ini selebriti masa itu, tuan-tuan. Ya, mereka adalah selebriti. ya. Kalau sekarang penyanyi-penyanyi ya kan? Tapi pada zaman itu Selebriti mereka adalah Iaitu penyair-penyair Selebriti -penyair, mereka So Kita akan Bincangkan nanti Pada ujung nanti Allah ingatkan tentang Selebriti-selebriti ini Yang mana kebanyakan mereka adalah Melalaikan orang Ya yeah? Menjauhkan orang daripada Mesej agama Allah ini Maka kita lihat nanti ujung berkaitan dengan para penyair-penyair ini yang kalau boleh kita samakan dengan keadaan kita sekarang dengan apa dia para selebriti penyanyi-penyanyi ya termasuklah saya rasa pelakon-pelakon ya kan artis-artis ya kan aktor-aktor ya yang mana mereka ini banyak melalaikan ya kita tak menyatakan semualah eh ya? tetapi Ya, maka kita lihat ayat Quran nanti dia ada ada pengecualian tidak semua selebriti dihentam oleh Allah dalam Quran, Eh. Maka ada golongan yang Allah Subhanahu Wa Taala kata, insya Allah kalau mereka ada iman dan amal soleh serta ingat Allah, Allah akan terima amalan-amalan mereka. Okay? Surah Ash-Shu'ara ini pun mengandungi dinamakan juga dengan Surah Al-Jami'ah nama dia. Surah yang menghimpun. Dalam riwayat-riwayat tertentu seperti dalam tafsir Ibn Kathir diwayatkan bahwasanya kata ulama surah syuara ini namakan juga dengan surah al-jamiah yang menghimpun. Ya. Kemungkinan dinamakan menghimpun sebab dia menghimpun kisah-kisah utama yang boleh dijadikan satu sumber inspirasi dan pengajaran. Ya. Bagi kita pada zaman sekarang ini terutama bagi nabi dan sahabat-sahabatnya di zaman dahulu ya yeah. so ia dinamakan dengan surah apa al-jamiah yeah. so ada surah asy-syu'ara ada yang dinamakan juga dengan surah al-jamiah baik saudara fillah yang dikasih sekalian salah satu ciri khas surah-surah yang diturunkan di Mekah adalah didahului dengan huruf-huruf muqatta'ah nama dia tapi bukan semua Surah yang didahului dengan huruf muqatta'ah dan mesti makkiyah tidak, tapi kebanyakan yang ada huruf muqatta'ah seperti alif lam min, alif lam ra, ta ha, ya sin, ya termasuklah ta sin min ini, maka ia merupakan ayat-ayat ataupun surah-surah yang diturunkan di me, di Mekah. Biasanya apabila ada huruf-huruf muqatah ah ini mestilah diiringi selepas itu dengan penegasan bahawasanya ayat Al-Quran ini adalah dari Allah ayat Al-Quran ini ayat yang benar ayat Al-Quran ini ayat yang yang jelas eh? nah, biasanya kalau di Dahulu dengan huruf muqatah ah itu mesti ada cerita tentang Al-Quran. Maka ketika Allah Subhanahu wa taala berkata alif lam mim sambungannya macam mana? Zanikal kitabu la raiba fi. Ha, ya, dia pasti akan berkaitan dengan kitab tu. Seolah-olah huruf muqatta'ah ini nak bagi tahu kita ciri khas daripada Quran itu ini dia adanya huruf muqatta'ah ini. Yang mana huruf muqatta'ah ini tak pernah digunakan oleh orang-orang Arab sebelum Al-Quran ya untuk menulis mereka tak ada kitab-kitab mereka tulisan-tulisan mereka menggunakan huruf-huruf ta -huruf sin mim ini huruf alif lam mim mereka tak ada ya yang bermul yang bermula dengannya adalah iaitu Al-Quran dan Al-Quran ciri khas dia itulah dia dia ada huruf muqatta'ah itu di depan ya Nah, huruf muqatta'ah ini adalah huruf-huruf Arab, huruf-huruf Arab yang utama, ya, yang merupakan tanda bahwasanya Al-Qur'an ini memang diturunkan dalam bahasa Arab, ya. nah, ha, dalam bahasa Arab. So, saudara fillah yang dikasih sekalian, dari segi makna ulama kebanyakannya menyerahkan maknanya kepada Allah Subhanahu wa taala sebab dia bukanlah perkataan eh? to, si, mim adalah rumus-rumus huruf huruf-huruf yang dijadikan seumpama rumus yang di dalamnya seolah-olah ada rahasia tertentu maka setengah ulama' karena curiosity mereka, mereka cuba cari makna yang terkandung dalam itu to ni apa dia si ni apa dia mim ni apa maksud dia ada yang usaha untuk mencari tersebut Sehingga ada umpama alif, lam, mim. Nah, Alif itu Allah, lam tu Jibril, mim tu Muhammad. Ada usaha untuk mencari maksud daripada huruf-huruf muqata'ah itu. Masalahnya, Nabi tak pernah jelaskan tentang itu. Sehingga siapa yang boleh memastikan itu benar atau salah? Tak ada maka bermainlah orang yang suka bermain dengan ayat-ayat seperti ini Tuan-tuan untuk mencari rahasia-rahsia tertentu yang kadang-kadang tujuannya bukan lagi untuk mencari makna tetapi membenarkan apa yang ada dalam fikiran. Yang terlintas dalam fikiran aku rasa macam nilah. Tapi adakah itu betul? Tak tahu betul. Sehingga dengan demikian ulama yang menjaga diri mereka daripada berkata-kata sesuatu tentang al-Quran yang bukan daripada Allah Subhanahu wa taala dan daripada rasulnya maka mereka lebih sesuai kata pada Allah alim. Tak tanya juga. Ha itulah masalahnya. Sebab bertanya. Apo apo kenapa alif lam ya. uh, mim? Ya. Kenapa ta mim, ya? Kenapa sawat saja? Sahabat tak bertanya. Dan tak ada riwayat yang menjelaskan tentang apa maksud dia itu. Nah Maka, sebagai mereka mengandaikan ya alif lamim itu umpama nama surah tu nah ha. dan nabi pun sering dalam uh, ceramah dia ataupun dalam penjelasannya kata bacalah surah alif lamim zalikal kitab dia kata nah dia tak sebut surah al-baqarah ya alif lamim ataupun surah Hamim dia kata dia seolah-olah itu adalah nama kepada surah tersebut. Hmm. Ya? Ha, jadi uh, surah Tausimim, maka orang ingatlah surah apa maksud dia? Surah Syuara lah. Ya? Ha, surah Alif Lam Tanzilul Kitab. Surah apa? Surah Sajadah. Ha, ya? So Nabi dulu kalau nak sebut nama surah biasa dia, dia petik yang di atas dia tu. Ayat yang awal dia tu. Ha, itu dulu. Ya? So tuan pun dikasih sekalian. Uh, maka ada yang berpendapat bahawasanya huruf-huruf muqatta' ah ini adalah nama-nama su, surah. Ada pendapat yang selanjutnya mengatakan bahawa ta si mim ataupun alif lam mim ataupun ta ha itu adalah nama Allah menurut mereka. Ya. Yeah? Ada mengatakan itu adalah nama nabi. Masalah dia siapa nak pastikan kan. Uh, ini isunya adalah Karena tak ada penjelasan yang nyata daripada Nabi Muhammad SAW, maka macam-macam orang pendapat. Ya, yeah? masing-masing boleh ungkapkan apa yang terfikir oleh mereka, apa yang menurut mereka betul, eh yeah, kan? Jadi oleh itu yang selamat adalah kita katakan wallahu alam dan kita anggap ayat ini di antara nama dia ayat mutasyabihat. Ya. Yeah? Dalam al-Quran dia ada ayat muhkamat nama dia. Ayat muhkamat itu apa tu? Ayat yang jelas, terang, ya kan? Nah, dan yang kedua nama dia ayat mutasyabihat. Ayat mutasyabihat ini ayat ini yang samar-samar, yang kalau kita nak kata ini wallahu alam, yang kata ini pun wallahu alam, dia macam-macam, eh, Nah, boleh kemungkinan. Nah, ya. pasti kita jangan mentafsirkan dengan sesuka hati kita berpandulah kepada ayat-ayat muhkamat tadi. Ya, panduan untuk mentafsirkan ayat-ayat mutasyabihat adalah lihat ayat-ayat muhkamat. Apa yang jelas dulu. Maka kalau sekiranya dia tak bertentangan dengan ayat muhkamat tersebut mungkin boleh-boleh saja. Tapi kalau bercanggah dengan ayat muhkamat maka tafsiran dia tersebut perlu kita ketepikan. Tak boleh terima. Ya. Baik, tuan-tuan dikasih -tuan sekalian. Maka apabila Allah Subhanahu wa taala memulai surah dengan ta simim maka tengok sambungannya adalah tilka ayatul kitabil mubin tilka pada asalnya adalah itu ya tapi diterimakan dengan ini merujuk pada al-Quran sebab yang dimaksudkan adalah al-Quran ini adalah ayat-ayat kitab yang jelas Tilka ayatul kitabil mubin. Ayat Al-Quran inilah ayat-ayat yang jelas. Ayat yang jelas macam mana? Ya. Kan? Saya baca tak faham lagi Ustaz. Ya. Macam mana nak jelas dia kan? Pertama, kita kena lihat dulu tuan-puan perkataan jelas dalam ayat tersebut. Nak katakan Mubin ya ingat dalam bahasa Arab jelas dari perkataan ini pun ada nama dia bayin habis ha, itu eh? bayin jelas berdasarkan ha, memang semula jadi dia ha, bayin tu apa dia tu jelas Karena memang dia semula jadi seperti itu. Bayin. Itu jelas tu melekat pada diri dia tahu. Ya. Dan mubin tu puan dikasih sekalian. Ya. Ini daripada perkataan yang dah muta'adi sebenarnya. Ya. Abana yubinu. Ya. Mubin. Jadi isim fa'il dia. So, Tuan-tuan ni mubin ini jelas apabila kita lakukan sesuatu. Faham tu? Kalau bayin tadi macam mana? Arti kata tanpa kita explain pun, dia jelas. Faham tu? Ha, tu bayin nama dia. Eh? So, kalau tuan puan ada satu bukti, orang tengok je, tahu dah apa yang ditunjukkan oleh bukti tersebut. Nama dia apa tu? Bayin. Tapi ada satu bukti, kalau kita explain, baru orang faham. Orang tahu nama dia apa tu? Mubin. Selepas diterangkan, baru orang jelas dengan dia, eh? itu nama dia mu Mubin. Maka Allah subhanahu wa ta'ala ketika menjelaskan bahawanya tilka ayatul kitabil mubin ayat kitab yang jelas selepas apa? Ha, mari dikaji, didalami, di ya digali apa yang ada dalamnya maka engkau akan dapatkan dia macam mana? dia sangat jelas eh? Faham tu? So, tilka ayatul kitabil mubin. Macam mana nak jadi ayat tu jelas tu pun apabila kita kaji dulu. Kita dalami. Cuba gali apa yang terkandung dalamnya. Tapi kalau kita tak berusaha, maka tak nampak dia. Tak jumpalah apa yang dimaksudkan tadi tu. Maka saya baca ustaz, saya makin keliru. Ya. Ya, baca saya, saya terkeliru Ustaz. Sebab apa? Awak tak ada sesuatu yang boleh membantu awak untuk dia jelas. Untuk membantu jelas tadi tuan puan cuba tengok surah Yusuf tuan puan ya? Ayat 1 dengan 2 tu. Kalau kita lihat ayat ni hampir sama ya. Dengan surah Asy-Syu'ara kita cuma format dia berbeza. Alif lam ra. تلك آيات الكتاب sama juga kan ini adalah ayat-ayat kitab yang je, jelas okey yang menjadi ini kita adalah sambungan itu inna anzalna qur'anan arabiyyal la'allakum ta'qilun jelasnya macam mana kalau kamu belajar bahasa Arab <laughs> Sebab apa? Dia diturunkan dalam bahasa Arab. Kalau awak tak belajar bahasa Arab, macam mana nak jelas dia kan? <laughs> ha. Maka pertama, jelasnya Quran itu, kamu berusaha lah untuk belajar bahasa Arab tu. Ya? Eh? Pelajari dia. Nah, kuasai bahasa Arab dengan betul. Ya? Eh? ulama-ulama dahulu Tahu pun sekalian. Yang antara yang mereka lakukanlah Quran ni mesti sekali dengan bahasa Arab. Kalau mereka belajar Quran, mesti mereka belajar bahasa Arab. Sehingga nanti bahasa Arab itu adalah bahasa komunikasi dia. Bahasa yang tak boleh mereka pisahkan dengan diri mereka. Walaupun mereka bukan Arab, tetapi mereka Bercakap dengan bahasa Arab. Menulis dengan bahasa Arab. Imam Al-Ghazali. Dia bukan orang Arab sebenarnya. Ya? Ghazali. Eh? Imam Al Ghazali adalah orang... Sebelah Farsi. Tu, yang Tapi... Dia mendalami Al-Quran. Ketika mendalami Al-Quran tersebut... Dia mendalami bahasa Arab. Ramai ulama'-ulama' lain. Ulama'-ulama' besar. Yang mereka itu bukan orang Arab. Tapi mereka... Mendalami Al quran Maka mau tak mau mereka mendalami bahasa Arab. Quranan Arabian. Mau tak mau kita kena balik pada bahasa Arab. Baru dia jelas. Ya. Apabila kamu tidak mempunyai asas bahasa Arab yang kuat untuk faham Al-Quran, untuk mengetahui apa maksud Al-Quran, memang kamu akan ya, dapatkan Quran itu tidak seperti mana yang kamu sangkakan. Eh? Ya? Maka, Quranan Arabian. Adakah saya tahu bahasa Arab saya langsung boleh dapat faham Quran dengan baik? Tidak. Dia kena ada usaha lagi. La'alaikum ta'aqilun. Kau kena fikir. Eh? Hmm. Kita kena berfikir. gunakan akal kita. Gunakan fikiran kita untuk menggali apa yang terkandung dalam Quran. Ya? Eh? Jadi, apabila kita belajar bahasa Arab baca Quran tersebut dan cuba kaji cuba dalami insya Allah kita akan dapatkan perkara-perkara yang menakjubkan daripada Quran itu ya yeah? so oleh itu ayat Al Quran itu jelas jika bila dikaji kaji terutama apa bahasa dia dulu pelajari bahasanya kaji dalami insya Allah dia barulah jelas nanti ya tilka ayatul kitabil mubin tuan-tuan perempuan kasih sekalian kita masuk sambung surah al-syu'ara kita Eh, ya. apa kata Allah mengisahkan tentang Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam la'allaka bakhi'un nafsaka alla yakunu mu'minin apa dia tu boleh jadi engkau Muhammad akan membinasakan dirimu kerana kesedihan kerana mereka tidak mau beri beriman. Maka sambungan ayat ini tumpuan kasih sekalian berkaitan dengan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Penyampai kitab ini. Ya. Yeah. Penjelas kepada ayat-ayat Al-Quran. Siapa dia? Nabi Muhammad lah. Nabi Muhammad SAW di antara sifatnya ketika dia menerima wahyu dia sangat antusias, sangat berkeinginan orang-orang menerima dakwah dia ni. Sifat Nabi ini disebutkan oleh Allah dalam surah At-Taubah. Kita tengok surah At-Taubah. Muka surat 207. Ya. Ayat 128. Kata Allah Subhanahu wa taala menjelaskan tentang sifat nabi. لقد جاءكم رسول من انفسكم عزيز عليه ما عنتم حريص عليكم بالمؤمنين رووف رحيم لقد جاءكم رسول من انفسكم Sungguh telah datang kepadamu seorang rasul dari kaum kamu sendiri. Apa sif sifatnya? Azizun alaihi ma'anittum. berasa berat olehnya penderitaan yang kamu alami. Maksudnya di sini tuan Nabi Muhammad ini dia orang yang tak ingin orang susah. Ya, dia jenis sangat senang apa kita katakan tu ya kalau ada orang susah dia kan kasihan dia sangat senang uh, kasihan ya sehingga apa kalau ada benda-benda yang memberatkan kita menyusahkan kita dia mesti minta pada Allah agar diberikan keringanan so sifat dia apa tu sifat dia tu sangat mudah kasihan ini sifat Nabi SAW. Apa lagi tuan puan yang kasih sekalian? Harisun alaikum. Di antaranya adalah dia sangat menginginkan keimanan dan keselamatan. Dia jenis orang haris. Haris ni tuan puan yang kasih sekalian. Ya. Yeah. Nak kata passion kata macam mana dalam bahasa Inggeris? Passion. Oh, ha? Eh? Perhatian. Apa dia? Prihatin. Ya, yeah. yeah, prihat, prihatin. Ya. Yeah. Ambil berat. Sangat caring lah caring yang kita cakap. Ya. ya dia sangat caring dia ambil berat ya Harisun dia ambil berat dengan urusan kita ya seorang ibu uh, seorang ibu yang ya yang ada haris ini tuan-tuan ya, dia nak pastikan anak dia tu berjaya anak dia semua berada dalam keadaan baik semua oh, semua makan dia pakaian dia tidur dia semua dia tengok ya, kan ni haris Eh? Ha, seorang yang haris ni boleh dikatakan orang nak perfect tuan puan. Perfectionist. Ni semua dia nak berjalan bagus. Ha, seperti yang diharapkan. Seperti yang diinginkan. Harisun. Ya, haris. Harisun alaikum bil mu'minina raufur rahim dan dia sangat penyantun terhadap penyantun dan penyayang kepada orang-orang yang beri beriman. Ini sifat Nabi Muhammad SAW. Sifat haris dia tadi ni, ya, orang yang haris ni tuan puan Aisar, macam ibu, yang haris tadi tuan puan. Dia nak kalau nak anak dia tu ikut cakap dia, dia nak jadi anak dia macam ni, anak dia mesti macam tu. Betul tak tuan puan? Aisar? Ada tak jenis ibu bapa macam tu? Kalau dia nak anak dia macam ni, dia akan pastikan tu ya. Ha, kalau dapat bos macam mana? Ah ha, sakitlah sikitlah <laughs> ya kan? Ya. Tapi dari segi satu aspek tahun itu bagus. Betul ya, tak? Maka dia akan buat dengan betul-betul. Begini, begini, begini. Dan pasti target tu tercapai. Dia jenis apa tu? Kalau nak sesuatu buat sesuatu, dia nak pastikan tercapai. Ini orang yang haris tadi tu. Eh? Ini sifat Nabi, tuan-tuan dan kakak saya. Maka biasanya orang yang haris ini, tuan-tuan dan kakak sekalian, apabila diberi tugas tu, pun, dia akan pastikan tugas itu diselesaikan dengan baik. Nabi SAW ketika dia tugas untuk menyampaikan agama Allah ini, tujuannya apa tu? Ramai orang masuk Islam kan? Maka dia nak apa tu? Orang semua ni masuk Islam. So, Nabi jenis ni kalau tuan puan ada kawan macam tu, maka Nabi sebenarnya macam tu. Yeah? Dia nak semua perfect. Tapi, perkara seperti itu memenatkan, menyusahkan. Nah, maka, Allah bimbing Nabi menghadapi orang-orang yang perfeksionis ni. Yang dia adalah orang yang perfeksionis ni. Allah bimbing dia. Ni kalau tuan puan ada sifat perfeksionis tu, sebenarnya sifat tuan puan itu sifat nabi ada pada diri nabi sebenarnya. Cuma kita kena dididik. Kita kena didik diri kita. Ya. Jangan biarkan. Ya. Maka nabi dididik oleh Allah. Apa dia tu? Muhammad. Tak semua yang kamu harapkan itu bakal tercapai. Nabi nak harapkan semua kita beriman. Beri yang realiti macam mana? Takkan. Nah, ini maknanya Allah bagi batasan tadi itu. Ya. Bagi orang yang perfect sendiri sendiri, tuan-tuan kita kena ingatkan dia. Eh, tak semua mesti perfect. Ada benda yang akan kurang nanti. Ya. Tapi bagi mereka ni tak boleh, mana boleh. Kena macam tu jugalah. Yang mesti akan ini juga. Maka Nabi berulang-ulang kali dididik oleh Allah untuk mengawal sifat perfeksionis dia tadi tu. Harisun dia tadi tu. Perfeksionis maksud saya dah, dia ingin yang baik-baik tadi tu. Eh? Semua jadi macam apa yang dia hak, harapkan. Orang yang seperti ini tuan puan kalau ikut dalam Quran kalau dia biarkan itu boleh membinasakan diri dia. Maka Allah kata, "Fala'allaka bakhi'un nafsaka 'ala atharihim أَلَّا yakunu mu'minin." Muhammad, boleh jadi engkau boleh binasa diri engkau disebabkan mereka itu tak beriman. Ya, kamu merasa bahawa itu satu satu tanggungjawab tapi kamu tak mampu mencapainya, kamu rasa macam mana? Stres. Kamu rasa tak puas hati, kecewa. Perasaan kamu itu boleh membinasakan engkau Muhammad. Apa itu? So, kawal Muhammad. Kawal. Baik. Tuan so, puan dan kisah sekalian. Ha, tapi itulah nama dari manusia. <laughs> ini, ini kita seolah kita berhadapan dengan karakter manusia nanti tuan-tuan. Banyak Al-Qur'an ini akhirnya akan bercerita tentang karakter manusia yang akan kita jumpa dalam kehidupan kita. Ya. Yeah. Ya, yeah. Nabi Muhammad pun seperti itu juga. Dia nak orang follow SOP kehidupan kita. Apa SOP kehidupan kita? Quran. <laughs> yeah, kan? Ini SOP kehidupan kita. Apa susahnya kalau kita nak cakap? susahnya kau ikut apa yang Allah cakap ni? Sama dengan bos. Apa susahnya kau ikut SOP yang dah ada tu? Ha? Apa susah dia? Tak susah pun. Tapi kenapa kau tak nak ikut? Sebab apa dia? dia? ada kepala otak dia sendiri. Faham tak? Dia ada nafsu dia sendiri. Dia ada keinginan dia sendiri. Ya? Eh? Yang menyebabkan apa? Dia tak nak ikut tu. Memang ada perangai orang tak nak ikut benda tu. Faham tu? <laughs> yeah? Ini yang Allah nak ajar sebenarnya kat kita. Pada Nabi Muhammad SAW. Allah nak bagi tahu tu. Memang akan ada orang yang langgar SOP. <laughs> yeah? Tak ikut apa yang kita sampaikan. Memang akan ada. So, apa yang perlu dilakukan? Kawal diri kita. Ha, nah, ya? Yeah? Mau tak mau, you mesti control diri sendiri. Geram-geram macam mana pun kan? Tapi kita kena kawal. At the end, dalaman kita ini menentukan. Ya. Yeah. Adakah Nabi berjaya mengawal diri dia? Dia berjaya. Ya. Yeah. Ha, dari orang yang sangat haris tadi tu, ha, dia, dia tetap haris juga tu. Tapi pada itu, dia kawal. Ya, mungkin ada orang tak percaya. Orang tak beriman ni kan. Tapi dia berusaha tu. Berusaha apa yang dia mampu. So, kalau tuan puan yang jenis ada perfectionist ni, tu, sa sangat baik tuan puan belajar tentang kehidupan Nabi Muhammad SAW. Macam mana ya, Nabi Muhammad dididik oleh Allah Subhanahu Wa ya? Maka salah satunya Allah ingatkan. Ya? wahai Muhammad eh orang ni nah, jangankan SOP bos eh kalau Allah turunkan langsung SOP tu di depan mata dia dia tak akan percaya juga dia tak akan follow juga eh dia akan ikut kepala otak dia juga eh apa kata Allah Inna <Sing> sya'nu nazzil minas samai ayah kalaulah kami nak kami balik, boleh turunkan mukjizat dari langit direct dia nampak eh dia tengok sendiri dia lihat sendiri eh sehingga apa dengan mukjizat fa dhallat a'naquhum laha khadi'in sehingga apa ha apa dia yang akan membuat tengkuk mereka tunduk dengan rendah hati kepadanya. Jadi, kalau Allah nak sebenarnya Allah boleh turunkan tetapi Allah Subhanahu Wa Taala memang nak jadikan dalam kehidupan ini ada orang yang senang diurus, ada orang yang susah diurus. Ya. Memang Allah jadikan macam tu. Ada yang senang diurus, ada yang susah diurus. Ada yang susah-susah senang. Macam senang je kan. Tapi tengok degil juga. <laughs> ya. Yeah. Dan itu menunjukkan apa dek? Kekuasaan Allah Subhanahu wa taala. Kebesaran Allah Subhanahu yeah. wa taala. Ya. Yang mana dia mencipta manusia pelbagai. Andailah semua orang ni sama je Hati kata adalah cakap satu ikut je tuan-tuan maka kita tak perlu ada kaunselor kita tak perlu ada kerja nama dia tuan-tuan pengawal pengawas ya eh, supervisor kan tak ada kerja lah orang kalau semua baik belaka je kan betul tak kenapa tuan-tuan dalam satu kilang ni banyak-banyak jawatan semua nak kawal orang sebenarnya semua tu. Betul tak? Kenapa kita perlu ada tuan puan nak selesakan prinsip ataupun ha, CEO tuan puan nak kawal orang sebenarnya CEO tu nak kawal siapa dia tu? staf-staf bawah dia tu. Kalau sekiranya tuan puan eh ha, satu sam kata semua orang elok belaka tuan puan eh ha. perlu ada ke bos tuan puan? Perlu ada ke CEO tuan puan? COO ke CFO ke CFO ke nak? Ha tahap bodoh kan? Perlu ke tuan? -pun? Tak payah. Kalau tuan-tuan tengok jawatan-jawatan yang ada di dalam hari kehidupan dalam pekerjaan kita, tujuan untuk, untuk, apa? Kawal orang. Betul ke tak? Betul tak bang? Kawal oh, kawal orang sebenarnya. Kalau orang ni dah elok semua, tak perlu jawatan tu. So gaji kita sama je lah semua. Sebab dengan kepelbagaian itu Allah nak pelbagaikan manusia nak warna-warnikan kehidupan kita ini. Ya? Maka dia jadikan seperti itu. Ya? Maka saudara fillah yang dikasih sekalian. Apa kata Allah pada ayat selanjutnya? وَمَا يَأْتِيهِمْ مِنْ ذِكْرٍ مِنَ الرَّحْمَانِ مُحْدَثٍ إِلَّا Illa kanu anhu mu'aridin. Ada jenis orang-orang kan? apapun peringatan, ada apapun nasihat, apapun kata-kata yang disampaikan kepada mereka, perkara pertama yang dilakukan dia lawan dulu. Dia akan agiu dengan kita dulu. Dia berdebat dulu. Ada tak jumpa orang jenis macam ni? Dia tak tengok dulu kebaikan yang kita cerita tu. Kan senang ni kalau hidup ni tuan puan Kalau orang, kalau kita bercakap dia dengar Yang elok dulu tuan puan eh. Kemudian dia tahu apa yang kita maksudkan Lepas tu dia buat Kan senang kan Tapi realiti macam mana Tak habis lagi kita cakap Dia dah Agiu kita Eh kau tak faham lagi apa yang kau maksudkan Dengarlah dulu kan? Dengarlah elok Barulah komen Eh tapi kita tak jumpa macam tu. Ya. Yeah? Ada juga dengar lelok tuan puan kata, lepas tu dia buat benda lain. Ada tak jumpa? Dia dengar kita. Ya bos. Ya bos. Ya bos. Tapi dalam realiti dia macam mana? Dia buat benda lain. Dia buat apa yang ada dalam kepala otak dia sendiri. Ya. Yeah? Tengok-tengok di ujung dinilai nanti, eh, kenapa jadi macam ni? Ya. Hmm. Macam tu lah, bos. Ya. Tak, So, ada jenis orang tuan-tuan dan kasih, apa pun jenis ben arahan baru, perintah baru, peringatan baru, dia dia berpaling dulu, dia melawan dulu, dia ingkar dulu. Eh. So, tuan puan dan kasih sekalian, sebenarnya dengan ayat-ayat Quran, kita faham karakter manusia nanti. Eh? Dan faham bagaimana menghadapi mereka nanti tu tuan puan. Kisah. perkara pertama yang perlu kita lakukan dalam berinteraksi dengan manusia tuan puan menyedari bahawa ada orang macam tu. Itu satu apa nama itu? langkah awal tuan puan. Ya. Yang sering berlaku tuan puan kasih sekalian, kita ini tidak menerima adanya jenis orang macam ni. Aku nak orang jenis macam aku juga. Faham tu? Kita dalam kehidupan ni kadang-kadang banyak tuan-tuan. Aku nak orang macam aku. Apa macam aku? Kalau aku buat kerja, aku buat sungguh-sungguh. Kalau aku buat kerja, eh, aku akan pastikan ikut arahan. Ya kan? kan kita macam tu tuan-tuan. Tapi, eh? adakah orang memang macam tu tuan-tuan? Kan? Tak. So, menyedari adanya orang seperti ini, tuan-tuan kasih sekalian, ia adalah satu langkah awal untuk kita mudah berinteraksi dengan orang. Eh? Dan menafikannya, ini punca kepada apa? Kesusahan kita. Eh? Kita nafikan wujud orang-orang ni. So, kalau dalam berdakwah, tuan-tuan kita percaya aku berceramah kepada seratus orang ni, ha? Takkan seratusnya yang yang boleh terima. Mesti ada beberapa peratus yang tak nak terima. Tak boleh terima. So, kita dah sedar benda macam tu pun. Eh? Dan ketika berlaku, memang ada orang yang tak faham apa kita cakap. Apa kita? Eh, ini mungkin golongan yang tak tak faham apa yang aku maksudkan. So, kita terima. Okey, kalau tak faham apa nak. Eh, apa yang perlu saya buat untuk awak? Saya nak tolong awak. Ya. So, kita sedia. Sediakan dah payung sebelum hujan. Ya. Kalau Nabi SAW dibagi tahu bahawa ada orang tak percaya dengan Nabi. Ada orang yang akan ingkar. Kau sampaikan je dia akan melawan nanti. Nabi SAW diajak untuk sedia payung sebelum hujan tadi Ya. So, Muhammad, awak kena siap-siap tu. Hadapi orang tu. Ya. Kalau kita sudah mempercayai sesuatu akan berlaku ataupun tuan puan, menyedari sesuatu ini akan berlaku tuan eh ya, kita senang untuk sabar. Kan kita belajar dalam surah Al-Kahfi hari tu. Kenapa Nabi Musa susah nak sabar? Nak lagi tak? Dalam surah Al-Kahfi kita belajar gitu. Saya tengok tuan-tuan dikasi sekalian Yeah? apa sebab dia? Ketika Nabi Musa jumpa dengan Nabi Khidir, eh kan? Nabi Khidir kata, "Awak tak akan boleh sabar dengan aku," dia kata. Eh. Yeah? Ha. Qala innaka lan tastati'a ma'i sabra. 67 68, eh. Sungguhnya awak tak akan mampu bersabar terhadapku. Okay. Macam mana dia boleh sabar? Wa kaifa tasbiru ala ma lam tuhid bihi khubra. Apa makna ayat tu? Wa kaifa tasbiru ala ma lam tuhid bihi khubra. Apa makna ayat tu? Yes. Bagaimana kamu boleh bersabar terhadap sesuatu yang kamu belum mempunyai pengetahuan yang cukup tentangnya. Kita ni biasanya tak boleh sabar terhadap sesuatu yang kita tak tahu. Tapi kalau kita dah tahu, kita boleh sabar tak? dia mudah sabar. So Allah subhanahu wa ta'ala bagi ilmu ni kat Nabi. Faham tu? Supaya apa? Nabi pun sabar. Ha? Tuan-tuan yang kasih sekalian. Kalau memang tuan Puan dah tahu bakal hujan hari ini tuan Puan, eh. Turun hujan. tuan Puan komplain lagi ke? Ataupun tuan-tuan masih bengang lagi. Kenapa lah hujan pula gini? tuan Puan dah tahu hujan ni eh, kan? Eh? Kalau kita memang dah tahu nak hujan tuan-tuan eh, apa. kita eh, ter terima. Okey, tuan Puan pe pergi musim sejuk ke Europe tuan-tuan. Kan? Dan musim sejuk dia ada apa? Ada salji kan? Dan sampai kat sana tuan-tuan. Dan memang tuan-tuan pergi musim salji tuan-tuan. Sampai kat sana tuan-tuan komplain kena dengan salji. Komplain ke tak? Tak komplain lagi dah. Sebab memang tuan-tuan tahu bahawa itu akan ada salji tuan-tuan. <laughs> komplain dia sejuk dah kan? So, kita kita tahu So, sesuatu yang kita sudah tahu dahulu, itu mudah kita nak menerima hakikatnya. Dibandingkan sesuatu yang kita tak tahu. Yang kita tak tahu inilah tuan-puan dan sekalian, kita susah nak kawal diri kita. Dan sabar yang betul-betul akan dinilai oleh Allah ketika menghadapi sesuatu yang unexpected, yang kita tak sangka. Itu betul-betul tiba-tiba duit hilang. Dia ya. ada ada duit ni. Tiba-tiba tak ada lagi dah. Macam mana respon awak? Ha, nah, di sana yang sabar betul. Ya. Tumpuan yang kasih sekalian. Ya. Biasanya kita ada mak ayah tumpuan. Tiba-tiba mak ayah tu meninggal. Tak ada lagi dah. Unexpected. Kita tak sangka-sangka. Ya kan? Berlaku seperti itu. Macam mana respon awak? Itulah sabar yang sebenarnya. Okay. Biasanya manusia akan susah untuk menerima sesuatu yang tidak disangka-sangka ini. So menghadapi orang yang anti dengan awak ini sebenarnya ia sesuatu yang boleh dipelajari, yang boleh diketahui, yang boleh kamu apa yang itu? Fahami awal-awal. So apa yang perlu dibuat? Sabar, Muhammad. Sabar je lah. Sebab itu sebenarnya sesuatu yang boleh dijangka dah sebenarnya. Ya kan? So kita sabar. So Nabi berusaha untuk sabar, sabar, sabar. Sebab Allah selalu bagi tahu dia akan ada orang yang anti dengan kamu. Ya, ada orang yang tak suka dengan kamu ya? Yeah? maka kalau ada orang berkeinginan aku nak semua orang ni sayang ke aku agak-agak boleh ke tuan tak, tak, boleh hakikatnya akan ada orang yang tak sayang dengan kita ya? Yeah? ha. Hmm. kita nak semua orang ni ikut kata kita ya yeah kan boleh ke tuan tak boleh kata Allah sebab apa akan ada orang yang yang tak ikut kata kita akan ingkar kita makanya tuan puan ni sekalian saya tengok tuan puan ni ayat yang ketujuh dia tu ha. Allah cuba kita fahami hakikat alam ha. dia bawa, walaupun cerita pasal orang tapi Allah tarik kita untuk memahami hakikat alam. Ayat 7 surah Asy-Syu'ara kita ya. Eh? Apa kata Allah Subhanahu wa ta'ala? Awalam yarau ilal ardi kam ambatna min anbatna fiha min kulli zawjin karim. Ya, tidakkah mereka memperhatikan bumi betapa banyak kami tumbuhkan di bumi itu mingkuli zaujin Mingkulizawjin, tuan puan kena faham Di sini dalam terjemahan macam tak nampak Itu setiap Berpasangan Setiap sesuatu diciptakan oleh Allah macam mana Ditumbuhkan oleh Allah macam mana Berpasangan Berpasangan ini maksudnya tuan puan dikasih, Kalau tuan puan nampak pokok Kalau betina je pokok Yang ada kat sana boleh tumbuh ke Tumbuhan yang lain Perlu tak Di kebun kita, kalau nak tumbuh yang lain Perlu pokok jantan tak Perlu Sebab dia, dia, ada kumbang tolong transfer kan Ataupun serangga-serangga tu yang tolong apa Pindahkan Baru bar, baru ada buah nanti Eh, Kalau pokok betina je yang ada kan Lepas tu tak ada pokok jantan Boleh tumbuh ke? Tak boleh Yes Tuan Puan ni sekarang kita boleh jadi lebih hebat sebab orang-orang degil ni. kita boleh hebat sebab orang-orang degil ni. Orang-orang jenis apa tu tak dengar cakap ni. Dengan itu kita berfikir macam mana aku nak handle orang? Macam mana aku nak? Baru barulah kita akan berfikir kalau semua selesa belaka tak ada cabaran kan apa kita cakap dah ada dengar dah dekat dah tak adalah ilmu nanti ilmu komunikasi tuan puan kita tak adalah nama nanti tuan puan ilmu relationship ya kan sekarang ni macam-macam ilmu keluar kan huh? ilmu komunikasi ilmu leadership ilmu apa lagi entah ya kan apa sebab tu sebab orang-orang yang tak tak dengar cakap lah ni. Eh? Maka tuan puan yang kasi sekalian, karena adanya orang yang tak mendengar cakap inilah tuan puan yang kasi sekalian, maka perlukan ketua-ketua. Ketua ni siapa dia? Antara kita nanti tuan puan yang akan jadi ketua, orang yang boleh handle orang-orang ni. Yang akan kita nanti jadi ketua siapa tuan puan? Orang yang boleh handle orang ni. Adakah tuan puan akan lantik orang yang tak boleh handle untuk hadapi orang yang susah ni maka dengan itu tuan pun tumbuh leader tumbuh pemimpin ya kan tumbuh leader nanti leader ni tumbuh sebab apa tuan pun sebab problem ya? Eh? sebab masalah ya? Eh? ha. sebab masalah lah kan ha. macam Anwar Ibrahim kenapa ada sebab apa ada masalah dulu kan. Mahathir, kenapa dia lahir lagi? Sebab ada masalah. Kalau semua properly bagus belaka, tak muncul leader-leader. So, untuk tumbuh, tuan puan yang kasih sekalian, untuk kita boleh membesar, kita perlu cabaran. Kita perlu tentangan. Ya? Eh? Maka cabaran tentangan tersebut sebenarnya vitamin untuk orang yang nak membesar. Nutrition untuk bagi kita lebih hebat. Eh? Maka disebabkan adanya orang-orang yang anti dengan nabi ini, ramai orang anti. Maka nabi menjadi orang yang orang penyabar, orang yang orang yang hebat. Sehingga sejarah ha eh, mengatakan bahawa dia adalah salah satu ya tokoh yang berpengaruh di dunia. Sebab apa? Dia menghadapi orang yang anti. Biasanya ya tokoh lahir disebabkan apa tuan-tuan? Ada ada krisis. Tokoh lahir sebab ada krisis tuan-tuan. Ya, krisislah. Lahir tokoh ini. Kalau tak ada krisis tuan puan, tak nampak ketokohan seorang tersebut. Mereka tuan puan menilai anak tuan puan ni ya, kan. Nilai anak mana yang ada tokoh sikit ni. Cuba bagi dia test. Ya, kan? Betul tak? Kalau ha. kita bagi test tuan puan ni. Ya, oh ini susah-susah pun dia boleh handle. Ha? Ini boleh nanti ni. Besar jadi orang macam ni. Ya kan? So, tokoh lahir sebab apa? Krisis Jadi kalau tuan-tuan lihat surah asy-syu'ara kita tadi tu, tiba-tiba Allah mengajak kita untuk melihat alam. Sebab alam ajar kita untuk menerima adanya kepelbagaian tadi tu. Ya. Alam mengajar kita. Okey, oleh itu tuan-tuan dan sekalian Lihatlah. Awalam yarau ila al-ardi kam ambatna fiha min kulli zawjin karim. Setiap pasangan yang akan nanti memberi manfaat tuan puan ya? yang baik, yang bagus. Lihatlah. Ambil pelajaran daripada alam tersebut. Adanya pasangan-pasangan. Maka orang beriman ada nanti orang kafir orang yang taat ada orang yang ingkar orang yang sabar akan ada lawannya apa pasangan apa orang yang tak sabar ya yang baik pasangan yang buruk setiap setua Allah ciptakan dua p tadi itu berpasangan so terimalah hakikat tadi itu bahawa adanya ya Setiap sesuatu Allah ciptakan ber, berpasangan dari itu. Dan kata Allah pada ayat yang ke-8 Inna fi dhalika la ayah. Sesungguhnya yang demikian itu. Yang demikian apa maksudnya? Pada alam yang Allah ciptakan berpasangan itu ada tanda. Tanda-tanda kebesaran Allah subhanahu eh? wa ta'ala. Ya? Kemudian Allah kata. Wa ma kana aktaruhum mukminin. Ya? Eh? wa ma kana aktsaruhum mu'minin yang mana kebanyakan mereka tidak beri beriman yang akhirnya kalau boleh Allah bagi tahu tuan-tuan percentage orang beriman minority yang kebanyakan macam mana eh tidak beriman Wa ma aksaruhum mu'minin. Ya. Wa ma kana mu'minin. Eh reality nanti kita akan jumpa bahawasanya, orang yang ingkar lebih banyak daripada orang yang beri, beriman. Tak percaya? Tengoklah peratus kehidupan manusia di dunia ini. Okey, berapa bilion ada manusia di bumi? Sembilan. 9 sekarang. 9 bilion. Berapa berapa peratus orang Islam saja dulu kita nak cakap. Tak kira lah munafik dia. ke. <tuk> tak kira lah yang nama dia sekular dia. Ataupun tuan-tuan liberal dia. Eh? Berapa peratus? Muslim dia je. Eh? Kalau silap, 3.5 silap. Eh? 3.5 peratus. Maknanya 1 per 3 lah kan? 1 per 3 daripada seluruh penduduk bumi. Yang ti, satu per tiga ini tuan puan, kira dah minoriti dah tu kan? Sebab dua per tiga, bukan Islam dah. Ya kan? Faham tu. Minori, minoritu. minoriti itu. Minoriti tuan puan. So, berdasarkan kepada percentage keseluruhan manusia saja yang Islam saja sudah minoriti dah. Peningkatan yang lain. Ya kan? so, yang Islam ni pula macam ni. yang betul-betul Islam eh? berapa peratus orang agak, agak nak tahu, pergi masjid je, <laughs> je dulu yang pergi masjid sembahyang je dulu pergi masjid sembahyang berapa peratus penduduk mutiara ada berapa tuan sekalian? kita agaklah 10 ribu nah. pergi sembahyang berapa peratus orang Sembilan lima waktu saya, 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 nak tanya. Berapa ratus orang? Eh? Dua saf, tiga saf. Letaklah, letaklah satu saf tu tiga puluh orang. Seratus orang lah bom model. Ini kan? maknanya tuan pun kata, dibandingkan dengan sepuluh ribu ni, seratus orang ni agak-agak majoriti atau minoriti? Minoriti. Ya, seratus orang ni betul-betul lah Islam juga ke? Ada juga pergi masjid tapi mengumpat. Ada juga mau pergi masjid tau pun tapi ya perangai tak betul, ya kan? Nah, agak daripada 100 ni berapa persentase yang betul-betul nama dia orang beriman agak agak tahu mana. <s falling> Entah berapa pula, ya kan? Minoriti tak? Minoriti tu. Wa ma aktsaruhum mu'minin. Realiti dia nanti ramai orang ni lebih suka jadi melawan nampaknya membantah mengingkari ya so oleh itu kita kena faham ni ni ini untuk pengetahuan tahu supaya ketika kita berhadapan dengan realiti tersebut kita boleh sabar daripada kita tak tahu langsung ketika kita tak tahu langsung apa berlaku kita tak boleh sabar Kenapa lah orang macam ni ya? Eh. Tak dengar cakap, tak taat. Allah kan dah bagi tanda-tanda kebesarannya dengan jelas, ayat-ayat yang betul. Tapi manusia ni macam ni juga lagi. Allah dah bagi tahu sebenarnya. Memang ramai manusia yang seperti i, seperti itu tu. So bagi orang yang belajar Quran itu sebagai ilmu bagi dia, sebagai pengetahuan bagi dia. Sehingga apa? Ketika berhadapan dengan situasi tersebut, dia tidak rasa benar terkejut sangat. Tak tak syok ya. Tak rasa syok ya kan? Tapi dia dah bekalkan ini. Ya. Inilah maksud ayat Allah rasanya bahawa ada ramai orang yang tidak beri beriman. So dia dah reserve dah. Tapi sebagai pendakwah ataupun sebagai orang yang berusaha untuk melakukan amal kebaikan mana adakah kita berhenti dengan keingkaran orang tersebut ya dengan kederhakaan orang tersebut tidak justru itu menjadi galakan bagi kita untuk berusaha lebih lagi supaya Allah nak bagi pahala lebih lagi so makanya kita kena faham perkara tersebut ujung ayat tersebut eh? sambung ayat ke-9 yang kita baca tadi wa inna rabbaka lahuwal azizur rahim sesungguhnya Tuhan engkau dia itu benar-benar seorang yang maha perkasa lagi maha penyayang ingat biasanya rahim tuan puan dikasih sekalian digunakan untuk orang-orang beriman Ya eh? Ar-Rahman digunakan untuk siapa dia? Orang-orang manusia secara umumnya ataupun semua makhluk tak kira beriman ataupun beriman. Eh? Tapi Rahim biasanya apa? Untuk orang beriman. Kata Allah, eh? Wa inna Allah lahu al-aziz. Maha perkasa di sini untuk menghukum yang kafir. Ya perkasa untuk ha, menyelesaikan masalah orang-orang orang-orang yang ingkar ini. Insyaallah kamu yang beriman Allah akan kasih sayangi. Sebab apa di tengah kekafiran orang ini kamu berusaha jaga iman kamu, maka nilai kamu di sisi Allah sangat besar. Allah sangat sayang pada kamu. Oleh itu teman-teman kasih sekalian, pilihlah selalu yang jadi minoriti ini. Yang sedikit ini. Ya? Eh? Orang beriman, ada tak yang bersyukur, tak bersyukur, tuan orang dan kesalahan? Untuk orang Islam, ada tak yang bersyukur dan tak bersyukur, tuan Ada yang bersyukur dan tak bersyukur. Yang banyak macam mana? Yang tak bersyukur. Wa qalilu min ibadiyah Sedikit sekali daripada hamba-hamba ku yang ber, kita yang dah tahu jangan masuk golongan yang ingkar pula. Kalau kita dah tahu bahawa golongan yang sedikit tu golongan yang bersyukur, yang ramai itu adalah golongan yang kufur tu kan Apa kita kena buat? Kita kena pilih yang jadi yang sikit ni. Pilih yang baiklah. Ya kan? Ha, kalau orang yang beriman tu sikit tu kita jadi orang beriman yang sikit tadi tu. Janganlah tak apa kerana orang ni ramai yang kafir aku ikut yang kafirlah. Jangan. Ya, ramai lah kita kan. Ramai kawan ni kan. Ya lah macam, ya. ramai geng. Ya. Ramai geng ya kan? Senang sikit kan? Ya? Senang lah masuk neraka nanti ya kan? Jadi jangan letakkan diri kita seperti itu. Tapi letakkanlah diri kita pada posisi yang sedikit tadi itu. Sehingga nanti membawa kepada kita keselamatan di dunia dan di akhirat. Saya rasa setakat itu perbincangan kita. Yang baik dan benar daripada Allah Subhanahu Wa Taala, salah silap daripada diri saya sendiri, pada Allah semua ampunannya, pada kita semua semua kemaafannya. Ditutup dengan tasbih kafarah dan surat al-Asri. Subhanakallah ma bihamdik asyhadu alla ila anta astaghfiruka wa atubu ilaih. A'udzu billahi minasyaitanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wal as innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa salihati wa tawassabil haqq واتو السلام عليكم ورحمه الله وبركاته